Terima kasih Pak Mus, pengurus tetap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ishrafil. Ambiyai wal musalin wa ala alihi wa ajmain. Yang saya hormati Presiden Setia Sagung, Timbalan Presiden, Nenek Presiden, semua pimpinan parti, tak dilupakan juga tim HQ tepukan. Dan semua sukarelawan kita, ada sukarelawan muda yang panggil saya datuk, mungkin dia dah lama saya tak ucap kan. Semua yang bersama, teman-teman seperwakilan yang dikasihi sekalian, sagodara sagadreglei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perjuangan, salam reformasi, salam Malaysia Madani. Alhamdulillah seras dari Dah lama saya tak ucap dalam kongres. Alhamdulillah, hari ini kita bertemu sekali lagi dalam Kongres Keadilan yang ke-17. Yang ke-17, saudara-saudari. Pejam celik, masa yang bergerak pantas. Tak sedar-sedar, dah 24 tahun saya menyertai Parti Keadilan Rakyat bersama anda semua. Benar, kita mendengar ya, ramai yang berkorban Saudara-saudari sendiri berkorban ramai yang hilang kerja semasa parti mula-mula naik. Ada yang, yang sempat juga digelar penghuni penjara menanti kesudahan manis untuk tiba. Saya dengar daripada Uncle Oting tadi ya. Hari ini pun terpaksa berkorban untuk sampai ke Kongres Keadilan. Ya. Jadi mungkin-mungkin kita boleh pastikan kita sama-sama membantu agar lebih dipermudah bagi semua perwakilan tahun depan. Walau ada yang pasang surut keahliannya, apatah lagi kesetiaannya, ada juga anggota setia. Saya nak dengar suara daripada perwakilan Sarawak. Sabah. Oh, Sabah ramai sangat. Pulau Pinang. Pulau Pinang, Sabah pun sangat. Okay. Negeri Selangor dah tentulah. Selangor, MB kat situ, kau Selangor. <laughs> Jadi bila kita mengimbas kembali pengorbanan, saya hari ini sangat terkesan kerana kita nak bandingkan pengorbanan apalah sangat berbanding dengan kesengsaraan genocide penghapusan kaum yang dihadapi oleh saudara-saudari kawan-kawan kita di Palestin saban hari sejak 75 tahun yang lalu. Saudara-saudari saya sebut ini kerana saya mahu kita mensyukuri peluang menikmati hidup dalam keamanan. Kita perkukuh keberanian kita mendepani isu, keluhan rakyat, membina parti dan juga memberanikan kesediaan menawar keadilan sosial kepada warga Palestin dan warga rentan lain yang berada di Malaysia. Sebagaimana yang diungkapkan oleh Gandhi, the measure of a society is how it treats its weakest members. Semuanya bermula dengan sifat empati dalam diri kita semua. Semasa saya mula-mula pergi berceramah pada umur 17 tahun rasa empati inilah yang menzahirkan kesedihan kesediaan saudara-saudari datang dengar bersama menganggotai ketika itu Datuk Azman belum lagi parti keadilan nasional ketika itu namanya Adil NGO yang tidak diluluskan sehinggalah pada tahun 1999 kita ambil alih dan wujudlah Parti Keadilan Nasional dan Rakyat pada hari ini. Kenapa saudara-saudari? Kerana kezaliman yang diperlakukan terhadap seorang individu menjadi pemangkin perjuangan kita mempertahankan kebenaran dan keadilan untuk semua rakyat. Disimbolkan tapi kita menerapkan supaya kita melakukan perubahan yang lebih baik di kalangan masyarakat. Namun apa pula identiti kita? Kita ni banyak diselar, diserang. Saya ingin ungkapkan sebuah puisi seorang pujangga India. Mahakavi Subramania Bharati. Dia berjudul Thele Neratturu Poonai. A white cat in our home. Cerita dia tentang seekor kucing putih. Dia lahirkan banyak anak-anak yang pelbagai warnanya. Beliau sebut, Whatever may be their colour, are they not of the same kind? Would we say that one colour is inferior and the other superior? Dalam khutbah terakhir junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda Kamu semua adalah sama tidak seorang pun lebih mulia dari yang lainnya kecuali dalam takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahawa kamu akan menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan ke atas apa yang kamu kerjakan. Oleh itu, awasilah jangan sekali-kali terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku. Sedarlah saudara-saudari, yakinlah yang kita perjuangkan ini selari dengan ajaran dan prinsip Islam. Kelebihan manusia terletak bukan kerana warna kulit, bangsa atau bahasa. Sebaliknya terletak kepada takwa. Dan keyakinan inilah harus memperkukuhkan tekad kita sementara kita ber bertarung di media sosial. Fitnah ini seolah-olah tidak ada penghujungnya. Kalau dulu saya saman, sekarang Tengkat Fat pula saman. Jadi isu fitnah ini yang saya nak sebut bukan saja dari luar saudara-saudari. Dari dalam pun ada. Ia membunuh saudara-saudari. Ia membunuh kejayaan sekecil mana pun. Ia membakar usaha yang telah kita kerjakan selama ini. Memang tidak sempurna. Tidak ada sesiapa yang sempurna. Tapi yang kita mahukan kalau kita boleh berhusnuzon dengan parti lawan takkanlah tak boleh berhusnuzon sesama kita ini. Kita guna peluang. Kita guna peluang untuk membina ya kekuatan. Inilah lihat kiri kanan depan belakang inilah teman-teman nak berlawan pun dalam perang. Jadi kita guna senapang dan juga peluru kita mungkin untuk melawan pihak luar yang layak dilawan. Boleh? Tak dengar. Boleh? Insya allah Kita mererung kembali deklarasi Permatang Pauh disebut berkali-kali bukan sahaja dalam ucapan dasar oleh pemimpin lain juga dan walaupun ya kerusi kita pinjamkan sebentar insyaallah insyaallah kita cuba menangkan kembali tapi yang kekal yang kekal lestari yang kekal untuk dipertahan yang dilaungkan pada 12 September 1968 adalah deklarasi Peramatang Pauh kerana itu kita harus memaknai dalam agenda kita memaknai reformasi barulah boleh julang madani madani ini kali pertama diungkapkan tahun 1996 maksudnya nak membina ketamadunan dan sesuatu yang berat tanggungjawabnya dan antara inisiatif yang saya fikir hari ini dalam ekonomi madani dari segi pemindahan subsidi yang tidak produktif nak pastikan kita selamatkan dana bagi menampung tambahan sumbangan tunai rahmah untuk memberi kelegaan kepada rakyat untuk bernafas. Kita juga ambil maklum azaz dari tadi banyak otai-otai kita, banyak warga-warga kita yang daripada awal ya membina parti apakah bentuk masa depan mereka sekiranya simpanan kian meruncing. Bawah KWSP 6.3 juta ahli, bawah 6 bawah 55 tahun Punyai baki simpanan kurang rm ringgit. Maksudnya, bila nak bersara nanti pendapatan, RM42 sahaja sebulan untuk tempoh 20 tahun. Kerana itulah kita desak agar perlindungan sosial dalam negara kita terus diperkukuh. Kalau dahulu Datuk Seri Datuk Wan Azizah mempengurusikan My Social Protection Council Kini Beton diserah kepada Presiden Parti Harap Presiden meneruskan misi berat ini ya, Untuk melaksanakan perlindungan Yang mapan Yang kalis masa depan Beginilah yang kita mahukan Bila kita kata tentang memperkasa Melayu Bumi Putra Termasuk kaum lain yang bergelut dalam Kancah kemiskinan Maka kerajaan perpaduan insyaAllah kita harapkan dapat terus fokus. Saya dengar maklum balas ya, isu kebajikan golongan pekerja dalam negara ini harus kita perkasakan. Khusus orang bekerja sendiri. Ramai anggota parti kita dalam kategori bekerja sendiri. Kerana itulah untuk melindungi golongan OBS atau OB, eh, OBS dan juga gig workers, kerajaan memperkenalkan insurans kemalangan. Kita nak pastikan capaian supaya hampir 100 menjamin masa depan pekerja ini telah diangkat oleh kerajaan. Saya dengar juga keluhan perwakilan daripada Kedah tadi. Graduan memang banyak pengumuman dalam bidang TVET, dana juga besar. Bagaimana dengan capaian? Adakah semua anggota kita yang layak khususnya dapat mengambil peluang dalam tawaran TVET yang diberikan? Ramai anggota kita juga datang daripada golongan B40. Kita lunaskan tawaran upskilling, capaiannya, saya setuju, jaringan yang lebih erat, cabang, ranting, negeri dan juga pimpinan yang ada di sini. Perniagaan termasuk bantuan sama ada booth kira ataupun tekun. Yang penting kita mengikut lunas undang-undang dan menyasar mereka yang layak. Sekaras dari bayangkan dalam masa 5 tahun menerusi latihan kepakaran yang dapat kita berikan pekerja dalam sektor gig hari ini mampu mendapat bayaran gaji lebih tinggi ketika itu hasrat ini tak mungkin dapat kita laksanakan tanpa reformasi sistem takbir urus tata kelola termasuk juga menyelesaikan isu deep state dan daulah terpendam dan saya harus tekankan sekali lagi Kemenangan pertama kita dirampas menerusi syaratan Kemenangan kali ini Alhamdulillah menerusi gabungan Kita tidak boleh teruskan melaksanakan agenda kita Kalau kita Dato Ella, tidak kekalkan kemenangan ini Pada masa pilihan raya yang akan datang Termasuk yang bermula dengan Sabah jadi seterusnya dari semua ini berpusat dengan kekuatan antara kita. Keadilan juga perlu membawa perubahan bermakna buat kaum wanita. Semalam kita sambut Hari Penghapusan Keganasan Terhadap Wanita Peringkat Antarabangsa. Ingat sayangi diri sayangi wanita. Boleh? Pembudayaan kasih sayang, serta rasa empati diterapkan dalam pentadbiran supaya statistik jenayah domestik penderaan terhadap kanak-kanak berkurangan dari tahun ke tahun itu agenda kita di Selangor yang saya rujuk statistik tren jenayah domestik meningkat sejak 2017 hingga 2021 alhamdulillah jenayah tersebut menurun sebanyak 466 kes pada tahun ini di bawah pimpinan keadilan kerajaan perpaduan ada inisiatif caruman air suri. Perwakilan Melaka sebut tadi untuk melindungi para suri hati. Kita juga memperkenalkan insentif subsidi gaji bulan pertama buat para ibu kembali bekerja. Tapi adakah semua anggota kita mampu mendapat makluman terkini tentang semua insentif ini dan mengambil pakai? Saya juga mahu ucapkan tahniah kepada semua wanita khususnya wanita Sarawak dan juga wanita Selangor yang telah menghidupkan khidmat ujian saringan kendiri DNA HPV untuk menyahkan kanser cervix. Siapa wanita yang lain yang tak buat lagi pap smear yang tak mau kepada pap smear silakan pergi ke booth Saya minta Datuk Hafsah duta kita, heroin kita, cancer survivor bangun. Datuk, Inilah wajah pimpinan wanita kita termasuk mantan penggerusi Keadilan Negeri Sarawak. Ya? Bukan sahaja telah berjaya melawan kanser tapi membantu agar seramai mungkin wanita menyaring. Kalau wanita saring awal ujian HPV DNA, kita boleh ambil rawatan, kita boleh elakkan kanser cervix. Dan pihak pertubuhan kesihatan sedunia menyasarkan Kalaulah kanser, antara kanser-kanser yang kita boleh insya Allah hapuskan pertamanya kanser, rahim kanser cervix. Jadi bagi semua yang belum uh, membuat saringan, silalah pergi ke booth. Jangan balik rumah terlebih dahulu. Maka pada saya, kemenangan kita sebagai saya ingatkan, ya, bersyarat. That's how life oh, is. Waktu hampir cukup. Baik, saya hanya tambah dari segi beberapa poin yang tidak boleh kita lupakan. Saudara-saudari, Pak Mus Pengurusi Tetap, kita tidak boleh leka. Saya mahu membawa kes dan juga perjuangan bagi Syekh Yashid Ghanushi yang telah ditahan tanpa bicara di umur 82 tahun oleh diktator Tunisia dan beliau antara pemimpin demokrat muslim yang memberikan dukungan penuh kepada presiden semasa presiden ditahan dalam penjara beliau sekarang ditahan sedar-sedari dipenjarakan pada umur 80 tahun 82 tahun dan anaknya beliau Muaz bersama dengan YB Said Ibrahim baru saja datang ke Malaysia mengajak kita, mengajak negara kita. Dikatakan negara kita boleh doakan kejayaan. Beliau pastikan ya kita kekalkan kejayaan ini supaya kita boleh meneruskan agenda bagi berkebajikan untuk rakyat. Itulah imej keadilan di mata dunia. Jangan sekali-kali kita lupa untuk mempertahankan prinsip demokrasi yang jelas lari dengan ajaran Islam. Kekuatan kita, ini paling penting ya, perlu tetap kekuatan kita bergantung kepada jentera kita. Seandainya jentera kita rapuh, maka sukar untuk pertahankan apa yang telah kita bina. Seandainya kesatuan kita lemah, mudahlah musuh masuk merempuh. Subangan itu, saya ingin tekankan organisasi, latihan kepimpinan dalam parti sebaik-baiknya diperkemas dan seragamkan. Contoh, inisiatif akademik keadilan rakyat bawah AMK akar saya ajak semua anak muda bersama dalam inisiatif ini. Saya juga dapat um, janji daripada dua naik presiden ya eh, belah sana. Seorang Dato' Seri Amiruddin telah bersetuju untuk memulakan pembudayaan Madani pada peringkat negeri sembilan. Tepukan Dato' Seri. Kena bagi encouragement. Sedih hat modul. Kedua, Dato' Seri Amiruddin Syahri berjuga bersetuju menawarkan premis percuma untuk latihan pengkaderan buat parti. Jadi saya fikir yang terakhir adalah cadangan daripada perwakilan untuk kita melakukan post-mortem. Post-mortem tentang proses perjalanan pilihan raya baru-baru ini supaya kita boleh membina lagi kekuatan bagi pilihan raya mendatang. Dan insya Allah kita ingat masa silam membayangi masa depan. Maka belajarlah daripada masa silam agar dapat kita menjamin masa depan yang lebih baik tugas ini sukar ya kalau kita tak bersatu kerana setiap malam musuh yang sebenar berkeliaran di media TikTok berinteraksi berkomunikasi dengan para pengundi serentak. Jadi kerana itu saya berharap kita gunalah wadah ini untuk bersama dan saya akhiri ucapan dengan memetik ungkapan penyair Palestin terkenal Mahmud Darwish. We Palestinians suffer from an incurable disease called hope. hope for liberation and independence hope for a normal life where we shall be neither heroes or victims hope to see our children go to school without danger hope for a pregnant woman to give birth to a living baby in the hospital and not to a dead child in front of a military control post jangan kita sia-siakan nikmat setiap saat yang kita ada Jangan anggap kemenangan itu milik kita sentiasa. Bayangkan kita mampu bina masa depan yang lebih baik. Kalau kita menang, kita perlu dan wajib memaknakan reformasi supaya dapat memberi kesan mendalam terhadap kehidupan rakyat. Sebab itulah laungan kita membujur lalu melintang patah. Saya teda lewat tapi tak dengar tak semangat. Membujur lalu melintang patah. Okey, lagi hidup, bagi gelaban, lawan tetap. Barang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih atas penggulungan tadi.